Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Untuk video ini, kita akan lihat inverse Laplace transform untuk first shift theorem. Yang mana kita akan dapatkan nilai inverse Laplace transform untuk fs minus a equal to exponent a t f t. Sekarang kita akan lihat step macam mana nak guna theorem ini. Untuk step yang pertama, kita kena kenal pasti A daripada soalan, iaitu S minus A, ambil nilai A, dan kemudian kita akan tulis jawapan untuk eksponen AT, iaitu untuk bahagian ini. Untuk step yang ketiga, kita kena assume Fs minus A kepada Fs sahaja. Dalam erti kata lain, dia seperti kita tutup tolak A, tinggalkan S sahaja. Daripada Fs ini, kita akan dapatkan inverse Laplace transform dan jawapan akan dilabel sebagai Ft, iaitu untuk bahagian yang kedua. Sebab itu, untuk step yang terakhir, kita akan combine jawapan untuk eksponen AT dan Ft, yakni untuk step yang kedua dan juga step yang keempat. Jadikan sebagai jawapan akhir. Untuk example 1, kita kena cari inverse Laplace transform untuk fungsi pecahan ini. Perhatikan table of Laplace transform yang mana tak ada operasi untuk S. Hanya ada S dan juga S square sahaja. Sedangkan dalam fungsi ini ada operasi untuk S, iaitu tambah 3. Jadi dalam erti kata lain, jika kita dapat soalan yang ada operasi tambah atau tolak untuk S, bermakna kita kena guna first shift theorem. Untuk guna theorem ini, kita mesti tulis Fs minus A. Maksudnya, bila kita dapat fungsi S plus 3, kita kena tulis semula sebagai S minus 3. Yang mana, kita tak mengubah soalan, dia tetap adalah S tambah 3. Kita kena tulis S minus 3 sebab kita memang nak cari A. Jadi untuk kes ini, A kita adalah negatif 3. Jadi kita boleh tulis untuk eksponen AT sebagai eksponen negatif 3T untuk bahagian ini. Sekarang kita nak cari jawapan untuk FT pula. Ini adalah untuk Fs tolak A. Yang mana kita dah ambil pun nilai A-nya, iaitu negatif 3. Sekarang kita kena tukar kepada Fs sahaja, yakni kita akan abaikan tolak A. Dalam arti kata lain, kita jangan ambil negatif 3. Kita cuma ambil 5S untuk bahagian atas, S square minus 4. Dan ini adalah Fs kita. Kemudian kita akan refer kepada table Laplace transform untuk dapatkan nilai Ft. Perhatikan untuk kes ini ada 5. Sedangkan di sini tak ada langsung constant. Bermaksud kita kena factor keluar 5. Terusnya kita akan cari bentuk yang mirip. Yang mana hanya untuk cos dan juga cos sahaja yang ada S di atas. Kemudian kita perhatikan sini ada negatif. Maknanya hanya untuk cos. Dan untuk cos dia adalah A square. Maksudnya 4 kena tulis sebagai 2 square. Dan kita dapat jawapan 5 cos 2t. Ini adalah untuk Ft. Dan untuk first shift, yang mana Fs minus A guna inverse, akan dapat eksponen AT Ft. Jadi kita akan gabungkan dua jawapan ini untuk EAT dan juga Ft. Kerana itu kita akan dapat 5 eksponen negatif 3t cos 2t. Untuk example 2, kita kena cari inverse Laplace transform untuk 20 over S minus 3 power 5. Sama case yang mana ada operasi untuk S, yakni tolak. Bermaksud kita kena guna first shift theorem. Jika kita bandingkan dengan theorem, kita dapat lihat A kita adalah 3. Kerana itu, kita akan tulis eksponen power 3t. Seterusnya, ini adalah Fs minus A. Kita kena tulis dalam bentuk Fs. Maknanya kita jangan ambil tolak 3. Kita hanya ambil 20 bahagi S power 5 sahaja. Kemudian kita akan refer kepada table of Laplace transform yang mana hanya satu bentuk sahaja yang mirip kepada soalan kita. Pertama, kita kena factor dahulu 20, tinggalkan 1 per S power 5. Kemudian tulis semula ikut bentuknya, iaitu n factorial S n plus 1. Maknanya 5 akan jadi 4 tambah 1. Bermaksud n kita adalah
4. Kerana itu dapat 4 factorial. Kita perlu bahagi dengan 4 factorial sebab kalau kita potong, dia akan kembali kepada soalan asal. Dari sini, kita dapat T power 4 10 bahagi 4 factorial iaitu 24 dapat 5/6. Ini adalah FT kita. Dan untuk yang terakhir, kita akan gabungkan eksponen AT dengan FT. Maknanya kita akan gabungkan dua jawapan ini. Akhirnya kita dapat 5/6 eksponen 3t T power 4. Untuk example 3, kita dapat fungsi yang sama bentuk iaitu ada operasi pada S. Jadi kita kena pakai first shift. Yang pertama, kita akan lihat S tolak A bermaksud A kita adalah 2. Ini adalah Fs minus A. Jadi kita kena dapatkan Fs. Tutup tolak 2, kita akan dapat 15 S square plus 6. Kemudian kita akan refer kepada table of Laplace transform. Ada dua bentuk yang mirip, yang mana atasnya adalah nilai A. Kita akan lihat pada soalan ini adalah tambah. Maksudnya hanya untuk sin. Jadi kita kena tulis semula soalan kita mengikut bentuk untuk sin AT. Jadi kita faktorkan 15. Kemudian kita ada A divided by S square plus A square. Maksudnya 6 perlu ditulis sebagai square root 6 2. Dan ini untuk nilai A square root 6. Seperti biasa, kita kena bahagikan supaya kalau kita potong, dia kembali kepada soalan asal. Dan daripada sini, kita akan ambil nilai constant dia 15 per square root 6 dan ini semua adalah untuk sin square root 6t. Dan ini adalah FT. Dan akhirnya kita akan gabungkan dua jawapan ini menjadi jawapan akhir. Untuk example 4, fungsi tidak ditulis secara direct yang mana kita boleh nampak ada operasi tambah dan tolak. Tetapi kalau kita perhatikan pada tabel Laplace transform, kita tak ada kuadratik di bahagian denominator. Bila kita dapat fungsi yang begini, kita kena cuba factor. Bila tak berjaya, barulah kita buat cara yang kedua iaitu computing the square. Ambil nilai penyebut, kemudian kita akan buat proses computing the square. Kita dapat S plus 3 square plus 4. Jadi dekat sini kita nampak ada operasi. Tulis semula dalam soalan seperti ini. Seperti biasa, kita kena tulis S minus 3 untuk dapatkan nilai A. Untuk kes ini, A kita adalah negatif 3. Dan kita kena andaikan tak ada tolak 3, tinggal S untuk yang atas. Untuk denominator akan ada S square plus 4. Kita tulis seperti ini. Bila kita refer kepada table Laplace transform, dia mirip kepada cos. Kerana ada S dan juga tambah. Tulis semula 4 kepada 2 square. Jadi kita akan dapat cos AT. Ini cos 2T. Ini adalah FT kita. Gabungkan dua jawapan, akhirnya kita akan dapat eksponen negatif 3t cos 2t. Untuk example terakhir, kita dapat bentuk yang sama juga yang mana tak diberi dalam bentuk operasi. Jadi seperti biasa, kita akan cuba factor dahulu. Bila tak berjaya, barulah kita buat computing the square. Selepas dapat jawapan, kita akan ganti masuk balik dalam soalan. Untuk kes yang begini, kita kena pastikan S pada kedua-dua bahagian mesti menggunakan bentuk yang sama, iaitu S minus 2. Kerana itu, kita akan guna tolak 2 tambah 2. Ini jika diselesaikan akan dapat kosong semula. Maknanya kita tak mengubah soalan. Kemudian 3 kita salin, tulis S minus 2 dalam bracket. Supaya untuk ingatkan kita jangan buat operasi. Kerana itu kita akan salin S minus 2. Yang di luar bracket kita perlu selesaikan. 2 tambah 3 dapat 5. Ini adalah untuk Fs minus A. Maknanya A kita akan jadi 2. Seterusnya, kita kena tukar Fs minus A kepada Fs. Seperti biasa,
jangan ambil tolak 2. Tinggalkan S tambah 5 sahaja untuk yang atas. Untuk denominator, S square plus 4. Perhatikan tabel Laplace transform. Kita tak ada operasi untuk bahagian numerator. Semuanya hanya A dan juga S sahaja. Kerana itu, kita kena pisahkan guna operasi tambah. S tambah 5. Salin denominator yang sama, yang mana 4 become 2 square. Untuk kedua-dua bentuk ini, kita perhatikan dia adalah mirip kepada sin 80 dan juga cos 80. Untuk bahagian pertama, tak ada masalah kerana dia mirip kepada bentuk cos 80. Tapi untuk sin 80, kita kena pastikan di bahagian numerator adalah A. Kerana itu, kita akan faktor 5. Bila kita tulis 2 square, bermaksud A kita di sini adalah 2. Jadi, kita akan tulis 2. Dan jangan lupa bahagi semula supaya kita tidak mengubah soalan. Bila kita boleh potong kedua-duanya. Dari sini, kita akan dapat cos 2t dan 5/2 kita salin dan yang bahagian akhir ni akan jadi sin 2t. Dan untuk jawapan akhir, kita akan gabung jawapan untuk exponent AT dan juga FT. Dan ini jawapan akhir kita.